Yours. Closing, kau dari waki bawa waki. Ini lebih je. Waki lebih je. Lebih je jadi. Di atau ramu gua kalangan. Atau ramantan atau anggut. Jika mengatakan nak, jika mengatakan nak, jika mengatakan nak, jika nak game mau, ha? Nanti match better. Pulak mana lagi? Nyamukan kau nak ka? Inet. Alangat. Kayo. Oh. Ha? Oh. Nana, babung nak masa? Nabuang mahalap di mana? Nah, bilir aku sa. Oh, sa. Apa man? Ala manggut. Hai, kering na diri ku ake dak ko. Ah hai. Ana di tenis ai. Asam nak anak kan ai? Kire. Ana diri erung ni diri kamai. Na. Dan atong putlon, putlah. Putlah. Ai kumkum nang dua. Init ka ayo men? Dilan init lagi. Na, init kick stick. Nara sige, putul na. Putul na. Betul lagi nak sige. Sige god, mahadlok na siya. Palitan tekag bago mga hulog. Oh, kag estimate. Ah, maputol lagi na. Sige, pukana sa. Sige, bitch.